Siapakah bapa kemerdekaan Malaysia? Ya. Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman Putra. Mulia Tunku Abdul Rahman. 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 Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tunku Abdul Rahman. Abdul Rahman Putra Al-Haj. Tahun ini ialah kemerdekaan Malaysia yang ke 62. 62. 62 tahun. 62 tahunlah kita merdeka. 62. 62. 62. 62. 62. 62. 62. 62 tahun. 62. 62. Siapakah Perdana Menteri sekarang? Tun Mahathir. Of course, Tun Dr. Mahathir. Dr. Mahathir Mohamad. Tun Mahathir. Tun Dr. Mahathir. Dr. Mahathir Mohamad. Dr. Mahathir. Dr. Mahathir Mohamad. Tun Mahathir. Tun Mahathir. Tun M. Tun M. Tun Mahathir. Tuan Dr. Mahathir Mohamad. Tuan Dr. Mahathir Mohamad. Apakah gelaran bagi bendera Malaysia? Gemilang. Jalur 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 Gemilang. Berapa jumlah warna dalam bendera Malaysia? Empat. Empat, merah, biru, putih dan kuning. Tiga. Kuning, warna biru, warna merah dan last sekali, warna putih. Empat. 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 14. 4. 4. 4. Berapa jumlah bucu bintang pada bendera Malaysia? 14. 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 Apakah bunga kebangsaan Malaysia? Bunga raya. Raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya atau nama saintifik dia hibiscus? Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya. Bunga raya atau hibiscus? Bunga raya. Namakan ibu negara Malaysia. Kuala Lumpur. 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 Berapa jumlah negeri yang terdapat di Malaysia termasuk wilayah persekutuan? 14. 14. 14. 14. 14 lah kot. 14. 14. 14. 14. 14. 14. 14. Namakan negeri-negeri tersebut dalam 10 saat. Merah, Johor, Pulau Pinang, Selangor, Kelantan, Selangor, Terengganu, Kuala Lumpur, Sabah, Sarawak.